jadi kalut. Kita ingat buk tadi. Aduh, kalut, kalut, kalut. Jadi kalut lah, sotoh sampai lah. Aduh. Jadi kalut, jadi kalut. Satu rakaman video tular di media sosial memaparkan sebuah kereta Proton Persona terbabas ke dalam laut di Pantai Bersih berhadapan flat Bagan Ajam pada Rabu lepas. Mangsa merupakan seorang lelaki berusia 40-an bagaimanapun selamat dan mengalami luka-luka ringan. Dalam kejadian itu, penduduk setempat dan orang awam didapati membantu menyelamatkan mangsa. Warganet turut meninggalkan pelbagai reaksi termasuk mendoakan agar mangsa dalam keadaan yang baik. Kalau jadi kalau kita ingat buk tadi. Aduh, kalut, kalut, kalut. Jadi kalau lah, sotoh sampai lah. Aduh. Jadi kalut, jadi kalut. Dia punya balik hati. Ah, kesian kereta ni terkali. Habis tak berdarah semua. Kesian orang dia. Ya Allah, ya Tuhan ku. Tembok Pantai Bersih, tembok Pantai Bersih. Orang kita. Berdarah.